Saudara, hari ini genap 75 tahun Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB ditubuhkan selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua. Sejak 24 Oktober 1945, platform kerjasama antarabangsa itu terus berusaha mencapai objektif utamanya untuk memastikan keamanan global. Terbaru melalui pelaksanaan treaty mengenai pengharaman senjata nuklear TPNW yang turut diratifikasi Malaysia ke arah mencapai aspirasi melihat dunia bebas peperangan. Pada 7 Julai 2017, PBB menerima pakai TPNW yang mengharamkan senjata nuklear. Namun bagi tujuan penguatkuasaannya, TPNW perlu diratifikasi 50 negara. Malaysia menjadi negara ke-46 meratifikasinya yang ditandatangani Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein pada 30 September lepas. Bagi Wakil Tetap Malaysia ke PBB, Datuk Syed Muhammad Hasrin Aidit, ia menjadi cerminan komitmen dan sokongan Malaysia ke arah pembasmian senjata nuklear secara menyeluruh. Pada 22 Jun 2020, Malaysia telah mengambil inisiatif dalam menghasilkan kenyataan bersama gencatan senjata global ataupun global ceasefire yang telah mendapat sokongan sebanyak 172 buah negara. Dan kita percaya apabila masyarakat antarabangsa bercakap dalam satu suara, ia akan memberi kekuatan yang lebih kepada pihak yang berkepentingan untuk merealisasikan gencatan senjata di kawasan-kawasan yang berkonflik agar dapat kita menangani ancaman pandemik COVID-19 ini dengan lebih berkesan lagi. 47 negara telah meratifikasi TPNW sekaligus menyaksikan perjanjian itu hampir berkuat kuasa. Malangnya, sebilangan negara pemilik senjata nuklear, khususnya Amerika Syarikat, Britain, Perancis, China dan Rusia yang mempunyai kuasa veto, tidak menandatangani perjanjian berkenaan. Kuasa veto ini tidak pernah diubah sejak penubuhan PBB. Walaupun keahlian anggota PBB semakin besar dan dinamik politik dunia semakin kompleks dan mencabar, terlihat penggunaan kuasa veto seolah-olah menjadi hak mutlak negara-negara anggota tetap Majlis Keselamatan PBB, iaitu Amerika Syarikat, United Kingdom, Perancis, China dan Rusia. Kita percaya sudah tiba masanya kuasa veto tersebut dihadkan jika tidak dapat dihapuskan sepenuhnya. Bagi Malaysia, kerjasama dengan negara lain akan terus diperkasa bagi memastikan dunia bebas daripada ancaman nuklear. Dan negara-negara lain akan terus membangkitkan kepentingan solidariti antarabangsa ini kepada gencatan senjata ini di segenap platform yang ada agar momentum ini yang terbina terus kekal dalam agenda masyarakat antarabangsa. Yang baru-baru ini juga Setia Agung PBB telah menyeru ke arah usaha yang lebih mantap lagi untuk menjayakan gencatan senjata ini. Malaysia ialah pengerusi jawatankuasa utama satu berhubung pelucutan senjata nuklear pada persidangan kajian semula ke-10 treaty. Sebagai pengerusi, Malaysia akan terus menyelia perbincangan dan rundingan antara negara ahli treaty bagi mencari kesepakatan untuk menghasilkan satu dokumen hasil yang berjaya. TPNW akan mula berkuat kuasa di peringkat antarabangsa 90 hari selepas surat cara ratifikasi ke-50 disampaikan kepada PBB.